kepada Amerika setiap tahun sebanyak 3.4 bilion US bukan ringgit. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita berdeka berdaulat. Bagaimana ini? Ambuh apa sudah jadi kepada ini? Beratus tahun negara kita mempertahankan melawan Belanda, Portugis Inggris kita berdeka tapi hari ini Trump datang yang menjahadamkan Gaza bumi Palestin kita sambut mereka dan kita serahkan kekayaan kita ini pemunggahan ini pemunggahan harta negara miskin Malaysia ke Amerika ini perlu kita tuntaskan perlu kita jelaskan baru kita buat ini pi janji dengan Trump tiba-tiba yang ni tak selesai lagi adakah Kerajaan Madani yang diketuai oleh PMI ini nak burdos galanya. Uh, ini persoalannya. Sekian, terima kasih. Dia ya. salah sebut nama pemimpin-pemimpin yang datang ke negara kita. Ini memalukan negara. Sebab lepas sebut betulan, lepas salah buat salah, terpaksa buat pembetulan Dan ini menyebabkan satu dunia nampak kelemahan kita. Apabila pemimpin negara asing datang. Bercakap mengenai kehadiran pemimpin asing. Saya juga nak nyatakan bahawa sambutan yang kita bagi kepada mereka. Terutama pemimpin-pemimpin yang kontroversial. Janganlah keterlaluan. Satu dunia sedang mengecam Donald Trump sekarang ini kerana genosid yang dijalankan di Gaza. Tetapi Perdana Menteri kita menyambut beliau dengan bernari tergelik-gelik di tengah panas di lapangan terbang. Apa logiknya sambutan sebegini diberikan kepada individu yang sedang dikecam oleh seluruh dunia? Apa faedah yang kita dapat apabila sambutan sebegini diberikan memalukan negara kita bagi saya? Yang dipertua, bila kita nak buat sesuatu biarlah berpada-pada. Amat berasa duka cita. Saya zahirkan di sini Malaysia sebuah negara yang berdaulat. Bukan saja berdaulat politiknya tetapi ekonominya. Bagaimana dalam masa tak sampai dua hari Presiden Amerika datang ke sini telah berjaya menandatangani perjanjian dengan kerajaan kita yang melibatkan Begitu banyak konsesi Malaysia terpaksa bagi kepada Amerika dalam jumlah beberapa tahun ini berjumlah 1 trilion ringgit. Sedangkan apa faedah yang kita dapat? Kononnya tarif kita diturunkan. Amerika mengatakan tak mengenakan tarif kita 24%. So apabila kita berunding dia kata turunkan 19%, 5% diturunkan. Kita rasa gembira. Yang tentukan 24% Amerika yang turunkan 19% itu Amerika juga tetapi kita bagi concession yang begitu banyak kepada negara ini. Kita akan bagi berpuluh, kita akan beli berpuluh bilion, berpuluh buah Boeing dari Amerika. Apa ni? Pasigudang. Ya. Sedikit. Terima kasih. Terima kasih puan speaker. Adakah uh, Pasigudang bersetuju tadi uh, bangkitkan tentang isu Petronas difahamkan antara perjanjian antara Malaysia dan juga Amerika yang Trump uh, sarankan ialah supaya Petronas nanti membeli LNG daripada Amerika dan yang, yang kebimbangan dibakitkan oleh persekutuan tadi adakah persekutuan setuju supaya kita bincangkan kita bahaskan segala perjanjian yang ditandatangani oleh uh, Malaysia dan juga US di dalam dewan rakyat ini terima kasih saya yang buat baca berkenaan itu saya ada data di sini Petronas ini Mencari gali minyak dan gas Kita jumpa di perairan kita dan di negara lain Petronas Tapi bagaimana Perjanjian kita dengan Amerika ini Amerika mengenakan syarat Petronas kena beli LNG Gas asli cair LNG Petronas kena daripada Amerika Setiap tahun sebanyak 3.4 bilion US bukan ringgit. Ini satu penyerahan. Ini kata negara kita berdeka berdaulat. Bagaimana ni? Nama berhormat tambun apa sudah jadi kepada ini? Beratus tahun negara kita mempertahankan melawan Belanda, Portugis, Inggris kita berdeka tapi hari ini Trump datang yang menjahanamkan Gaza bumi Palestin kita sambut mereka dan kita serahkan kekayaan kita ini pemunggahan ini pemunggahan harta negara miskin Malaysia ke Amerika Ini tidak boleh Baru. saya kritik saya tak tahu apa jadi pada saya selepas ini tapi Baru, saya tidak bersetuju Bagaimana ada syarat Amerika kenakan Bahawa ikut perjanjian Kita mesti jual nadir bumi kita ke Amerika Tiada siapa boleh menghalang Mana boleh dia mengenakan syarat sedemikian Ini yang perunding-perunding ini Menteri, Miti ini Apa yang mereka runding ini Ini penggadaian negara kita Ini memalukan Kena jawab di sini Betul lah Kita memang ada sopan santun Berbudi bahasa Kena menari Tetapi tanpa sebutir Tuduk. bom Tuduk, saya Tanpa senapang Tanpa apa-apa Sekianlah saja Ucapan saya Terima kasih Pasir Kudang Saya minta laluan tadi pasir, pasir Kudang Saya, saya minta lagi. laluan bagi Sekejap ya, dulu luk. Sekejap ya Pendang Ya, Yang pendang Masa surat tamat Terima kasih Yang Berhormat Pasir Kudang. Saya jemput Yang Berhormat Dumut. Dumut. Minta celah sikit. Silakan. Terima kasih Dumut. Terima kasih. Saya setuju bila sebut pasal ketelusan tadi ni. Jadi saya nak ucap terima kasih juga dekat Pasir Kudang kerana dia tidak menjadi pembodek nombor wahid. Tak seperti yang lain-lain. Walaupun inilah tugas kita sebagai MP, sebagai member asal parlimen kita melihat Luhul-luhul yang ada kepada kerajaan kita tidak menentang pembangunan. Tapi kita melihat luhul untuk kita memperbaiki. Ketelusan ini penting. Jadi sebab itulah saya tengok dalam perjanjian apa ni, agreement on reciprocal uh, art yang ada baru-baru ni, yang mana kita hingga menggadaikan dignity dan sovereignty negara kerana 19%. Apakah kita nak mampus, tak akan hidup kerana 19% ini kalau kita tidak ada reciprocal ini sehingga menggadaikan maruah kita REE yang tak ada belum selesai SOP lagi pun dimasukkan sebagai mineral yang ada dalam perjanjian ini. Ini amat tak adil bila Sabah dan Sarawak AMA 63 kita setuju banyak benda tapi dengan federal konsep federal dengan state yang kita ada perjanjian untuk uh, apa ni mineral ini untuk seperti petrol, REE dan sebagainya ini mesti kita ada perjanjian dulu dengan negeri-negeri dan dihormati dan SOP standard operating procedure bagaimana nak haba keluarkan ini perlu kita tuntaskan perlu kita jelaskan baru kita buat ini pi janji dengan Trump tiba-tiba yang ni tak selesai lagi adakah kerajaan madani yang diketuai oleh PMI ni nak burdos segalanya ha, ini persoalannya sekian terima kasih yang berhormat lumut saya tak akan bagi masa tambahan terima kasih YB Abadang